Baik, terima kasih kerana terus bersama-sama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Pada tarikh 22 dan 23 Oktober, tidak lama lagi, satu acara yang sangat menarik, padat dengan aktiviti bermanfaat akan menemui anda di Cameron Highlands, dan kita ingin ikuti apakah antara perincian program tersebut yang dianjurkan oleh Jabatan Perdagangan Malaysia. Di studio kita ada Encik Balakrishnan Kandasamy yang merupakan Timbalan Pengarah Cawangan Kempen Bahagian Perkhidmatan Komunikasi dan Pembangunan Masyarakat Jabatan Perdagangan Malaysia. Terima kasih Encik Wala kerana sudi bersama kami pagi ini. Kurang beberapa hari lagi akan diadakan program tersebut, pastinya sibuk dengan persiapan. Yeah. Kali pertama diadakan Caring Bridge 2016. Idea di sebalik penganjuran program ini, apakah yang termaktub di bawah program tersebut? Okey, selamat pagi, salam sejahtera, salam sati sejiwa. Saya ucapkan pada semua yang pendengar-pendengar lah. Yang pertama ialah saya ucapkan terima kasih kerana kita dapat bersama dan kongsikan apa itu Caring Bridge. Yang pertama ialah ini adalah dianjuran-anjuran Jabatan Perdagangan Malaysia. Di seluruh Malaysia kita ada pusat maklumat rakyat PMR, 143 daerah. Jadi bila orang ramai menggunakan talian internet yang disediakan oleh PMR ini, supaya mereka telah menggunakan talian ini dan dapat menggunakan talian internet itu untuk beberapa faedahnya dapat dinikmati. Bila kita dapati mereka boleh gunakan sama ada di bandar atau di luar bandar, kita dapati mengapa tidak perkhidmatan ini kita dikembangkan. Dan apa yang kita ada sekarang ialah jabatan di bawah banyak kementerian, 26 kementerian itu banyak agensi kerajaan memberi perkhidmatan talian. Tetapi cuma kita dapati masyarakat di bandar saja menikmati. Jadi kita rasa harusnya kita bawa kepada satu luar daripada bandar, dan kita dapati satu kawasan kita dapati ialah kawasan Parlimen Cameron Highlands. Jadi supaya apa yang kita lihat sebelum-sebelum ini ialah kalau seorang nak dapat satu perkhidmatan pergi ke JP je, contohnya Jabatan Pengangkutan Jalan, dia pergi ke Jabatan Pengangkutan Jalan dapat memperoleh lesen saja. Tapi apa yang kita nak buat, mengumpulkan semua agensi, lebih kurang 25 agensi kerajaan dan juga NGO dan juga swasta, supaya kita dapat kumpulkan semua agensi ini dan memberi perkhidmatan talian kepada orang ramai, penduduk sekitar kawasan itu. Antara agensi atau agensi akan terlibat dalam Caring Bridge ni siapa antara, Encik Bala? Okey, yang pertama ialah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Dia di bawahnya ada 6 agensi akan terlibat. Yang kedua ialah Kementerian Kesihatan, yang akan di bawah klinik dia akan buat satu pederman darah dia akan buat. Dan selepas itu kita juga ada Jabatan Pengangkutan Jalan, Jabatan Bomba Malaysia, dan PTPTN kita akan bawa halal. Kita juga bawa online. Ini semua memberi perkhidmatan talian. Kita juga bawa swasta Job Malaysia, di mana kita akan memberi peluang kepada penduduk di sana supaya bagaimana boleh mendapat, kalau ada jika seseorang itu masih menganggur tak dapat jawatan kerja, jadi kita wujudkan satu keadaan di mana Job Malaysia boleh bagi panduan di mana nak mohon. Dan selain daripada Job Malaysia, kita juga ada SPR. Kita bawa juga SPR supaya boleh semak dari segi pemilih. Dan juga kita juga Jabatan Insolvensi juga kita akan bawa. Dan kita juga bawa Jabatan Pendaftaran Negara, boleh semak dari segi kad pengenalan, kalau ada pembetulan kita boleh buat. Dan selain daripada itu juga kita juga ada ini lebih kurang 25 agensi yang kita kenal pasti. Dan kita rasa ini adalah satu usaha yang pertama Jabatan Penarangan telah usahakan, dan kita rasa dengan Caring Bridge ataupun Jambatan Jalan Kasih, kita bagi perkhidmatan, kita bawa semua agensi berkumpul satu tempat di namanya di Padang Padang Awam, Kampung Raja, Cameron Highlands. Kita akan adakan macam bentuk pameran 2 hari, 22 hingga 23 minggu ini, Sabtu dan Ahad ini, dan Cameron Highlands, dan akan diresmikan oleh Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Johari, akan merasmikan pada 23, 11 pagi. Dan kita rasa penduduk di sekitar kawasan Cameron Highlands ini dapat kunjung dan dapat mendapat manfaat itu. Kerana ada antara orang luar bandar ini was-was,
sama ada kita boleh gunakan online servis tak, perkhidmatan online boleh tak. Dia takut bila dia masukkan nombor kad pengenalan, orang boleh ambil. Ada orang kata apa tu, masih lagi ada macam kerisauan, tidak berani. Ya? Kerisauan itu ada. Tapi inilah masa kita mewar-warkan bahawa di bawah kementerian banyak agensi menawarkan perkhidmatan talian di mana kita boleh dapat manfaat yang begitu banyak. So mereka harus datang dan mereka boleh gunakan. Kita dah sediakan kemudahan semua, cuma orang ramai penduduk sekitar kawasan itu datang dan menikmati. Kerana di bukan saja kita beri perkhidmatan menggunakan agensi saja, kita juga adakan melibatkan mewarna-warni, pertandingan mewarna-warni untuk budak-budak sekolah daripada 6 hingga 9 kita adakan. 22 tu pagi tu kita ada senam robik. Kita nak pastikan ada senam robik melibatkan orang. Malam itu kita juga ada cool zone di mana kita ada pementasan yang akan disembahkan oleh pentarama daripada Jabatan Perangai Malaysia. Persembahan itu kita ada juga cabutan bertuah tu, malam itu kita akan adakan. Jadi yang highlight yang kita rasa 23 itu adalah kuis online. Sebelum ini kita sudah ada saringan kuis online. Ini antara objektif ialah supaya talian di mana orang ramai harus tahu bahawa kerajaan Malaysia, agensi di bawah kerajaan sentiasa ada perkhidmatan talian. Kalau banding 10 tahun itu kurang. Tapi kebanyakan agensi di bawah kerajaan sekarang memberi perkhidmatan talian. Jadi kita nak mewar-warkan, salah satu cara kita adakan ialah kuis online. Jadi sebelum ini kita telah adakan saringan pada 12 hingga 14 tempoh hari yang minggu lepas itu, sebanyak 132 peserta telah mengambil bahagian dan 6 peserta yang layak akan ke pertandingan akhir 23 hari bulan itu. So 6 pemenang itu menunggu dengan hadiah yang begitu lumayan lah, yang dengan hadiah wang tunai dengan juga handphone yang akan ditawarkan oleh TMC. Dia ada salah satu agensi yang memberi perkhidmatan telekomunikasi yang dari selain daripada Celcom, TMC juga menawarkan perkhidmatan untuk kemudahan telekomunikasi. Jadi aktivitinya lengkap seluruhnya untuk seisi keluarga dari yang kecil sehinggalah keluarga emas. Jadi perkhidmatan semuanya dapat dilakukan dalam masa 2 hari ini. Dari segi lokasi pula bagaimana persiapan di mana letak tempat letak parkir kereta dan sebagainya. Persiapan di situ pula bagaimana? Okey, dari segi persiapan kita akan tanyalah kepada Majlis Daerah Kamera Helen. Mereka juga turut terlibat dengan ada juga satu lagi College Community Kuala Lipis juga terlibat dengan pameran ini. Jadi Majlis Kamera Helen ini memang membantu kita. Jadi kita diberi padang awam di Kampung Raja itu, dan di sana kita letakkan segala kemah lah. Dia dalam bentuk kemah, dan dalam kemah itu kita sediakan TM Telekom Malaysia yang bantu kita dari segi persediaan talian tu. Dan dari segi pengunjung yang datang itu nak letak kereta tu, kita sediakan kemudahan letak kereta di hampir padang itu ada sekolah kebangsaan di mana kemudahan semua letak kereta disediakan dan semua adalah percuma. Itu yang kita nak teraskan. Kerajaan sentiasa bagi kemudahan percuma. Ini untuk rakyat juga. Ini untuk rakyat. Baik. Terima kasih Encik Balakrishna Kadasabi kerana sudi berkongsi persiapan ataupun momentum ke arah Jambatan Jaringan Kasih 2016 ini. Selamat berjaya, dan kita juga ingin pasti harapkan mungkin ada edisi-edisi selepas ini juga. Sekiranya kita saksikan bagaimana pentingnya, dapat kita nikmati sendiri bagaimana pentingnya kemudahan telah pun disediakan. Selamat, kita doakan yang terbaik untuk penganjuran dan tahniah kepada Jabatan Penerangan kerana mengendalikan ataupun menganjurkan acara sebegini. Selepas